Burung belatuk di tepi hutan. Burung merpati di tengah laman. Piring berputar tajuk kajian. Moga bermanfaat sepanjang zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zeti Azura binti Ahmad dari Pusat Tikatan Enam. SMK Datuk Muhammad Said Ilai ingin membentangkan kajian saya yang bertajuk meningkatkan kemahiran menerbitkan formula dan melakarkan gerakan bagi topik circular motion menggunakan model piring berputar dalam mata pelajaran fizik tingkatan 6. Seterusnya, tujuan kajian ini dijalankan adalah untuk meningkatkan kemahiran menerbitkan formula dan melakarkan gerakan bagi topik circular motion menggunakan model piring berputar. Seramai empat orang pelajar aliran sains terlibat bagi menghasilkan kajian ini. Masalah utama pelajar adalah lemah untuk mengingat formula, melakar gerakan circular motion serta gagal menerbitkan persamaan yang tepat. Kelebihan model piring berputar ini adalah membolehkan pelajar menguasai tiga subtopik dalam masa yang sama, meningkatkan daya ingatan pelajar kerana ia dibina sendiri oleh pelajar dan menggunakan pendekatan mastery learning. Seterusnya, meningkatkan keputusan fizik SP, STPM. Bagi refleksi kajian pula, melalui pencapaian keputusan STPM pada tahun 2018 adalah tidak memberangsangkan dengan pencapaian PNGK sebanyak 1.79 dan hanya 66.7% pelajar mendapat kelulusan penuh. Masalah utama pelajar adalah sukar menerbitkan formula dan melakar gerakan sedangkan bentuk soalan orientasi seperti ini seperti 50% keluar di dalam peperiksaan. Konsep asas pelajar juga tidak kukuh kerana mata pelajaran atau subtopik ini tidak diajar semasa tingkatan 4 dan juga 5 serta pelajar tidak dapat melihat secara visual bagaimana gerakan itu terjadi. Teknik PDPC yang lama yang digunakan juga tidak membolehkan pelajar menerbitkan mengingati formula yang agak banyak. Jadi fokus kajian adalah untuk membantu pelajar bagi sukar mengingat formula dan konsep tajuk asas yang dikaji dan menyelesaikan masalah pelajar suka melakarkan gerakan circular motion dan menerbitkan persamaan. Objektif yang pertama iaitu objektif umum adalah meningkatkan peratus lulus penuh. Pelajar-pelajar PPU 2 Athens 100% lulus bagi mata pelajaran fizik dengan menggunakan model piring berputar. Bagi objektif khusus terdapat tiga objektif khusus yang pertama meningkatkan kemahiran menerbitkan formula fizik dengan keedah menggunakan model piring berputar. Instrumen kajian yang digunakan adalah praujian, pasca ujian dan juga temuduga. Seterusnya, yang kedua, meningkatkan kemahiran melakar gerakan circular motion dengan pantas dan tepat. Dan instrumen yang digunakan adalah ujian kepantasan kerana masa adalah elemen penting di dalam subjek fizik. Seterusnya, yang ketiga, mengaplikasikan formula dengan menjawab soalan bagi topik circular motion dan instrumen kajian yang digunakan adalah pra ujian, pasca ujian dan juga temuduga. Seterusnya, Seramai empat orang pelajar kelas PPU 2A terlibat dalam kajian ini. Tiga orang pelajar Melayu dan seorang pelajar India. Pelaksanaan ujian dilaksanakan dua tahap iaitu sebelum intervensi diperkenalkan. Yang pertama, pra-ujian iaitu ujian bertulis. Yang kedua, ujian kepantasan pra-ujian. Dan yang ketiga adalah temuduga bersama pelajar untuk mengetahui apakah masalah pelajar di dalam subtopik ini. Dan selepas intervensi diperkenalkan pula, diadakan pasca ujian bertulis, ujian kepantasan pasca ujian, ujian kepantasan selepas enam bulan untuk melihat tahap pengingatan pelajar dan seterusnya temuduga impak intervensi ini kepada pelajar. Ini adalah gambar sama-sama kita saksikan apabila pelajar melakukan pra-ujian di dalam makmah dan juga seterusnya gambar ujian kepantasan diadakan. Seterusnya, ini adalah sampel pra ujian. Boleh dilihat daripada sampel ini bagaimana pelajar tidak dapat melakarkan gerakan. Pelajar tidak dapat mengingati formula. Pelajar tidak dapat menerbitkan persamaan. Sedangkan tiga ini adalah elemen penting untuk menjawab soalan bagi topik ini. Jadi, saya dengan ini telah melakukan satu intervensi iaitu model piring berputar untuk memberi satu nafas baru bagi topik ini. Ini adalah kerana terlalu ramai pelajar beranggapan fizik adalah satu subjek yang sukar. Tetapi saya ingin menepis anggapan ini dan memberikan satu nafas baru dengan memperkenalkan satu model 3D yang boleh dimainkan oleh pelajar dan dibina oleh pelajar sendiri, diputarkan oleh pelajar sendiri. Jadi langkah pertama saya adalah memperkenalkan model ini kepada pelajar. Yang kedua, membina model piring berputar di hadapan pelajar dengan menggunakan tiga bahan asas yang mudah iaitu kertas, pin dan juga marker. Yang ketiga, membimbing pelajar untuk menebitkan rumus dengan menggunakan gerakan model piring berputar ini. Dan seterusnya, pelajar membina sendiri model ini dan kepantasan masa pelajar direkodkan. Dan akhir sekali, pelajar akan menjawab soalan pelbagai bentuk menggunakan model ini. Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Yang pertama sekali, piring kertas sama ada piring kecil ataupun piring yang besar. Seterusnya adalah marker dan juga pin. Jadi di sini, di dalam piring ini adanya gerakan daripada A kepada B. Apabila berlaku gerakan A kepada B, maka adanya perubahan sudut dan terhasillah angular velocity iaitu V, iaitu halaju sudut di theta per dt di, di situ kemudian adanya linear velocity apabila adanya linear velocity di situ maka kita boleh membuat penambahan secara vektor jadi di sini omega ataupun angular velocity adalah di theta per dt dan nilainya adalah 2 pi per dengan t t adalah masa untuk membuat satu putaran lengkap period dan bersamaan T sama juga dengan bersamaan dengan F. Satu peti sama juga dengan F. Kita masukkan nilai di situ dan kita akan dapat nilai bagi Omega lah 2 pi F. Dan kemudian apabila kita menggantikan semula persamaan, kita akan dapat menghasilkan V sama juga R Omega di situ. Kita menerbitkan persamaan yang pertama. Seterusnya bagi uniform circular motion kita ingin menerbitkan pula centripetal acceleration apabila kita tahu panjang lengkok adalah bersamaan dengan perubahan sudut r times the change of theta di situ maka terhasilah persamaan yang pertama iaitu the change of theta bersamaan dengan the change of s over r persamaan yang pertama dan berlakunya penambahan vektor. Bagi linear speed tidak berubah adalah secara constant tetapi arahnya saja yang berubah di situ. Jadi untuk mendapatkan QR di situ adalah bersamaan dengan panjang PQ times the change of theta. Dan terhasillah the change of V equal to V the change of theta. Dan terhasil persamaan kita yang kedua iaitu the change of theta equal to the change of V over V di situ. Kedua-dua persamaan ini kita samakan dan kita bahagikan dengan the change of T di situ. Maka apabila kita substitute semua value, terhasillah V per R equal to A over V. Dan terhasillah persamaan yang kedua yang perlu kita terbitkan iaitu centripetal acceleration AC equal to V square over R di situ. Dalam general formula, F equal to MAC di situ. Dan kita gantikan AC dengan V square over R, maka terhasillah centripetal force equal to mv square over r persamaan yang ketiga yang telah kita terbitkan. Bagi vertical circular motion ada tiga empat kedudukan. Kedudukan yang pertama apabila berada di atas di mana arah t dan mg ke arah yang sama jadi t equal to t plus mg equal to mv square over r berada di tengah t sama juga dengan mv of mv square over r dan bila berada di bawah dia adalah T minus Mg equal to Mv square over R di situ. Bagaimana pula bila berada dalam keadaan sudut? Bila berada dalam keadaan sudut, T minus Mg cos theta equal to Mv square over R. Mudah bukan? Seterusnya bagi horizontal circular motion, kita boleh melihat arah bagi centripetal force ke arah pusat bulatan. Dan di situ, Tc equal to Mv square over R. Rumus yang telah kita terbitkan sebentar tadi. Baiklah, seterusnya. Selepas saya memperkenalkan instivensi ini, pelajar mempunyai kefahaman yang sangat tinggi dan apabila diberikan ujian, markah melonjak dengan begitu tinggi sekali. Pelajar-pelajar yang sederhana juga boleh mendapatkan 100% kerana kefahaman mereka menggunakan model piring berputar ini. Boleh kita tengok dalam sampel pasca ujian. Seterusnya, ini adalah dapatan kajian saya. Dapatan kajian daripada peraujian dan pasca ujian menerbitkan formula menunjukkan peningkatan yang menakjub dan mengkagumkan. Daripada purata 40 markah melonjak kepada purata 90 markah. Kesemua pelajar mendapat A. Eh, dua orang mendapat 100%, seorang 90% dan seorang sebanyak 70%. Ini menunjukkan bagaimana model intervensi ini memberi impak dan kejayaan untuk pelajar memahami tiga subtopik ini. Seterusnya, bagi dapatan kajian, praujian dan pasca ujian, ujian kepantasan juga menunjukkan hasil yang menakjubkan. Daripada apa yang kita lihat di skrin sekarang, pelajar-pelajar sebelum intervensi ini diperkenalkan, purata masa mereka adalah 3.1 saat. Tetapi setelah diperkenalkan, pelajar dengan mudah saja dapat melakar dan masa purata masa mereka adalah 1.5 saat sahaja setelah kita cuba semula ujian kepantasan ini setelah 6 bulan pelajar dapat menghasilkan dalam masa yang begitu singkat sekali. Ini menunjukkan juga kejayaan intervensi saya ini. Seterusnya, kita lihat pula temu duga bersama pelajar. Apakah pandangan pelajar setelah intervensi ini diperkenalkan? Mari sama-sama kita saksikan video ini sama saja dia teknik piring ni <coughs> boleh membantu pelajar kerana dia boleh bina sendiri model sini dan justru dia juga boleh membantu pelajar untuk membina persamaan dia sendiri dengan mudah itu saja baiklah seterusnya saya ingin menunjukkan inilah dia model piring berputar yang dihasilkan oleh pelajar saya di dalam model ini adanya uniform circular motion. Gerakan daripada A kepada B. Yang menghasilkan angular velocity di sini dan adanya linear speed. Jadi di sini kita dapat menyebutkan persamaan bagi centripetal acceleration dan centripetal force. Begitu juga bagi vertical circular motion vertical circular motion, ada kedudukan di atas arah yang ditunjukkan, ada kedudukan semasa di tengah, di bawah arah yang ditunjukkan dan juga pelajar-pelajar dapat melihat apabila ia berada dalam keadaan sudut. Begitu juga bila berada dalam keadaan horizontal circular motion, adanya arah yang menuju ke tengah. Jadi di sini saya tunjukkan tiga bahan yang mudah tetapi memberi impian yang cukup besar. Mudah dibawa ke mana-mana, diletakkan di dalam poket untuk pelajar mengingati bagaimanakah gerakan ini berlaku. Saya putarkan secara horizontal. Pelajar boleh melihat arah gerakan daripada A e ke B dan saya putarkan pula secara vertical di sini. Ah. Jadi di sini, menurut Hilgert dalam kajiannya pada tahun 1979, otak manusia bertindak seperti kamera yang membawa ingatan panjang dan juga ingatan jangka pendek. Objek makjud yang berbentuk 3D dapat meningkatkan ingatan keingatan jangka panjang. Dan inilah yang saya gunakan dalam intervensi saya. Jadi impak intervensi ini yang pertama adalah pelajar dapat menguasai tiga subtopik dalam masa yang sama. Ia dibina sendiri oleh pelajar Pelajar yang menulis sendiri Pelajar yang memutarkan sendiri Pelajar yang menerbitkan sendiri Dan ini meningkatkan daya ingatan Jangka panjang dan kepustusan STPM pada tahun 2019 Melonjak dari PNGK 1.79 ke 2.08 Dan peningkatan peratus lulus Jadi di sini pada cadangan saya yang akan datang Saya ingin membangunkan lebih banyak objek mahajut untuk memberi nafas baru di dalam subjek fizik dan menyahut seruan KPM kreativiti dan inovasi melestarikan kecemerlangan pendidikan negara dan kaedah ini perlu diperkembangkan dan dipatenkan untuk memberi satu jenama baru kepada subjek fizik Menurut Albert Einstein, apabila adanya action, adanya reaction, apabila adanya inovasi yang bagus, maka adanya impak yang bagus dalam melestarikan kecemerlangan pendidikan Malaysia. Sekian, terima kasih.